Aku ada ini dan ini. Jom fly gang. Inilah FPV drone. Dengan menggunakan transmitter Radio Master TX60 ni, aku boleh terbangkan FPV drone, RC plane, RC jet dan RC petrol yang aku ada. Ini merupakan penerbangan sulung untuk aku main acro mode. Sebelum ni aku tak pernah main gang acro mode, just main angle saja. So selepas mendapat confidence dengan main simulator di Uncrash FPV, inilah hasilnya gang. Bang, ni boleh cari kucing hilang. Mengikut spek, Darwin Fold Ape FPV ni merupakan drone yang untuk long range. Jadi aku buat freestyle untuk santai-santai macam ni, okey kot. Sebab drone ni memang jimat bateri. Kalau korang flight time dia boleh sampai 25 minit. Macam ni aku buat dalam 4 minit flight time lah. Sebab bawa kamera tu berat juga. Aku fly awal pagi, air pancut belum keluar lagi. Kena tunggu nanti pukul 10 lah pula. Aku masih mengekalkan sistem yang bajet untuk FPV ni, menggunakan analog system untuk video transmitter. View yang korang tengok ni merupakan daripada Insta360 Go 2. View dia yang stable dan harga dia sekarang pun walaupun second hand, harga dia dalam 600 ke 700. Aku rasa sangat berbaloi sebab kamera ni action cam memang banyak guna dia. Contoh FPV, aku pun ada pernah letak dekat jet ni. Kualiti dia pun memang boleh tahan gang. So besok aku nak landing kapal ni dan kamera tu aku nak letak dalam cockpit. Lepas ni bolehlah aku dapatkan footage macam ni.